Dewi? Hah? Aduh, Dewi, kenapa kamu tak kunci gitu betul? Hah? Dah, tak apa-apa. Kamu duduk rumah, saya pergi ambil dia. Okay, there you are. Is the deck done? Soon. I have an emergency at home, so I... Oh, okay, wait. I get it. It's about your dad. Again. Wait, are you taking half day leave today to send for checkup or something? Yes, but my helper called me and told me that he had... Okay. Now I get it. You are on half day leave today, and now you are leaving even earlier. Okay, I don't care where you'll be or where you're going to do it, but I need the first draft of the deck by 1 PM. Okay? Yes, sir. Good. Okay. You know the appraisals are coming, right? And all these emergency leave, half days won't reflect well on you. Okay, kan? Ya, Ba. Kerja hari ni okey? Okey. Bos. Wah, awak ni masih tulis lagu jiwang awak, ya? No dah, bos. Saya tulis suka-suka je. Saya ada cakap pasal kawan saya kan, yang ada recording studio. Dia betul-betul suka suara awak lah. Dia nak offer recording, tapi awak ni jual mahal aja. Bukan jual mahal, bos. Ini saya tulis for fun aja. Tak payahlah nak recording-recording ni semua, kan? Okey lah. Mesti ingat tau. Kalau awak ni jadi superstar, jangan lupa sama saya, eh. Okeylah, saya balik dulu lah, eh. Okay. Awak ni jangan balik lambat. Okey. Okey. Kirim salam sama Liza lah. Okey, bos. Okey, bye. Bye. I don't want to create any trouble, okay? Sometimes it's just great to let things be, okay? Look, all I'm saying is dia tak sepatutnya ugut kau macam tu. Kau ni exaggerate lah. Dia mana ada ugut aku? Come on. I think you can consider that a threat. Kau tahu? Aku dengar yang dia bilang Mr. Sia yang dia actually nak fire kau sebab kau asyik ambil emergency leave je. Tapi tak boleh sebab semua klien sukakan kau and nak kau handle projek dorang. Look, I just don't want to create trouble, okay? Okay. You are entitled to your leave, okay? And plus, you're fulfilling all your job demands even outside working hours. And like now, you took half day leave? But you're still working. Yes, I know. Look, you got to pace yourself. Remember what we talked about? Caregiver burnout. Yeah, aku tahu, okay? Aku tahu. Are you seeing this? He obviously sent to the wrong group chat. I gotta go. I'm sorry you had to see that.
Okay. See you tomorrow. Hai, saya rasa saya miss nombor saya lah. Awak boleh tunggu kat sini, nanti saya panggil nama awak. Tapi madam, tadi saya kena call isteri saya cakap balik lambat sikit. Habis queue kat public phone tu panjang sangat. Saya minta maaf, awak dah miss nombor awak. So, awak kena rejoin the queue. Tapi kepala saya dah berdenyut ni. Sila ambil tempat duduk kat situ. Sekejap lagi je. Salihin Osman? Yes. Abang Sani, abang pernah dengar tak tentang WFL ni? WFL eh? Apa tu WFL? WFL stands for Workplace Fairness Legislation. WFL ni melindungi kita daripada diskriminasi di tempat kerja. Abang Sani pernah juga dengar Workplace Fairness Legislation. Dia pun menggalakkan keharmonian di tempat kerja juga. Betul tu. Dan WFL cover semua peringkat dalam pekerjaan macam hiring, promotion dan juga pemecatan. Okey, contohnya, when hiring, majikan tak boleh pilih berdasarkan kaum, agama atau bahasa tertentu dalam iklan pekerjaan dan jika ia tak ada kaitan dengan keperluan kerja. Dan undang-undang ini juga jelas menunjukkan bahawa workplace discrimination tak boleh diterima langsung di Singapura. Betul tu. Banyak juga yang abang tahu pasal WFL ni, eh? Abang Sani baru teringat, di bawah WFL nanti, majikan mempunyai proses mengendalikan aduan selepas memberitahu keputusan pasal aduan tersebut kepada pekerja yang terbabit. Dan mereka juga mesti merahsiakan identiti sesiapa yang membuat laporan berkaitan diskriminasi tempat kerja. Dan ini akan memberi jaminan kepada pekerja supaya mereka boleh ke depan tanpa sebarang rasa takut terhadap sesiapa. Betul tu, Yus. Jadi, marilah kita sama-sama berusaha ke arah suasana tempat kerja yang lebih adil dan harmoni untuk semua.